UMNO akan mengambil tindakan undang-undang terhadap wakil rakyatnya yang meninggalkan parti setelah menang dalam pilihan raya umum Mei lalu. Presidennya, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, memaklumkan writ saman telah dihantar kepada individu terlibat dengan menuntut bayaran balik yang melibatkan kos dan ganti rugi. Selain itu, wakil rakyat berkenaan juga perlu mengosongkan semula kerusi yang dimenangi atas tiket UMNO dan Barisan Nasional. Semua wakil rakyat UMNO sekarang dan wakil rakyat Barisan Nasional diarah menandatangani aku janji. Jika mereka keluar parti, sama ada menjadi ahli bebas ataupun menyertai parti lain, maka status mereka sebagai wakil rakyat terlucut secara otomatik. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata demikian ketika berucap merasmikan Perhimpunan Agung UMNO 2018 di Ibu Negara. Selepas pilihan raya umum Mei lalu, 5 anggota Parlimen UMNO telah mengisytiharkan keluar parti. Perhimpunan Agung kali ini juga merupakan yang pertama dalam sejarah UMNO sebagai parti pembangkang.